Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa'al difa'al fada wal sifada wal hasanat wa kitabillahi wa sunnat rasulih wa alihi wa sahbihi wa hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah alhamdulillah wa sallallahu alaihi wa hujjatul islam wal hamid Muhammad bin Muhammad bin Ahmad al-Ghazali wa ila al-insan ila al-syatirin wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimin ammah wa man amara hadha masjid sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi inna allaha tawashahum birahmah wal maghfirah wa iskinu jannah wa yakhtimna wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi wa bi rahmatillah hadada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, musyahidin musyahidat, tuan-tuan puan-puan rahmatullah, alhamdulillah. Kita pagi hari ini kita akan teruskan pengajian kitab Ayyuhal Walad, kumpulan nasihat Al-Imam Ghazali, yang mana kita sampai pada bab tentang 8 wasiat Imam Hatim Al-Asam. Imam Hatim Al-Asam rahimahullah ta'ala yang wafat pada tahun 230 Hijriah, yang ditanya oleh gurunya Syafiq Al-Balkhi. Imam Hatim Al-Asam ditanya, "Ya Hatim, engkau telah belajar daripadaku selama 30 tahun lamanya." Kata Imam Syafiq Al-Balkhi kepada Imam Hatim Al-Asam, "Selama 30 tahun engkau belajar daripadaku, maka apakah ilmu yang telah engkau dapatkan daripadaku?" Akhirnya Hatim Al-Asam mengatakan, "Aku telah mendapatkan 8 kesimpulan, 8 faedah daripada belajarku selama 30 tahun. Beberapa faedah sudah kita kongsikan. Salah satunya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian, Allah Ta'ala berfirman, "Di antara kalian wahai manusia, yang paling mulia di sisi Allah adalah yang paling bertakwa." Dan ini dijadikan satu kesimpulan yang keempat, faedah yang keempat oleh Imam Hatim Al-Asam, sebab beliau melihat orang yang hidup di dunia ini banyak silap, banyak salah sangka melihat satu kemuliaan dan keagungan itu pada sesuatu. Ada yang melihat kemuliaan itu pada kekuasaan, maka berebutlah kuasa. Ada sebagian manusia melihat kemuliaan dan keagungan adalah kepada harta, maka berebutlah harta mereka, berlomba-lomba dalam mencari harta. Dalam sekali harta itu sendiri tidak menenangkan hidup mereka. Kan betul kan? Tapi saya ada harta, Ustaz, saya tenang hidup saya, maknanya hartanya tak terlalu banyak. Cukuplah kita, alhamdulillah. Kalau orang yang harta banyak betul, dia memang pening dan memang susah hidupnya. Mungkin tidurnya hanya 3-4 jam sahaja, satu hari satu malam. Sebab kenapa? Sebab urusannya adalah harta. Akhirnya mereka tak berhenti cari harta, umur berapa dia tak peduli. Lala sekali kemuliaan yang mereka harapkan tak dapat mereka capai. Alhasil dalam firman Allah Ta'ala,
merupakan anjuran bagi kita semua, jangan berlomba-lomba dalam berebut kuasa, jangan berlomba-lomba dalam memperbanyak perhatian manusia, tetapi berlomba-lomba menjadi orang yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pagi ini kita sampai pada faedah yang kelima. Faedah kelima adalah tentang firman Allah Subhanahu wa Ta'ala surah Az-Zukhruf. Dalam surah Az-Zukhruf ayat ke-32, Allah berfirman, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Maksudnya dan sesungguhnya nahnu qasamna, dan sesungguhnya kamilah yang membahagikan segala sumber kehidupan mereka di atas dunia. Jadi Allah menegaskan bahwasanya Allah lah yang membahagikan rizki manusia di dunia ini. Sekali lagi ini mengenai harta. Kita sendiri kadang kalau melihat orang yang ada perbedaan antara hartanya, kita akan lain dalam sambutannya. Itu menunjukkan iman kita. Bila kita menjadi tuan rumah yang tengah membuat jemputan, undangan, akhirnya beberapa kawan kita, sahabat kita datang memenuhi jemputan kita dan memenuhi undangan kita. Sebagian orang melihat bila kawannya itu berjalan kaki, naik motor, itu sambutannya biasa, ya. Tapi kalau dah naiknya itu naik kereta, naik kereta konti, naik kereta yang besar istilahnya, maka sambutannya pun lain. Ini yang naik motor, duduk, suruh duduk luar. Hujan pun tak apa, kena hujan awak kan dah biasa kan. Orang naik motor ada kena hujan, biasa panas, duduk luar ya, duduk luar. Naik konti ni tak boleh, dia biasa aircon, dia sejuk. Masuk dalam. Siap dihidangkan, dia bersendukkan nasinya. Ini juga menunjukkan bukan salahkan siapa-siapa, tapi tengok diri sendiri. Adakah kita membedakan orang ini dari hartanya atau membedakan orang dari ketakwaannya? Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya sangat juga membedakan manusia. Allah tak menyamakan antara manusia satu dan manusia yang lain. Tapi Allah perbedaannya, sudut pandangnya adalah melihat ketakwaan, kesolehan, urusan agamanya, urusan taatnya kepada Allah. Bila orang taat kepada Allah, sambutan Allah, Masya Allah, ahlan wa sahlan, dimuliakan oleh Allah SWT. Tapi bila orang ini maksiat, membangkang kepada Allah, tak nak patuh kepada Allah, dia nak kaya ke, dia nak raja ke, dia nak Perdana Menteri ke, dia nak menteri ke, dia ada title apa ke, Allah tak peduli. Allah tak pandang dia pun. Suruh duduk luar. Luar mana? Luar surga. Dan kita umat Islam yang menjadikan Allah Ta'ala Tuhan, sepatutnya sudut pandangnya sama. Jadi lihatlah orang ini, jangan selihat harta. Lagipun harta ini tak buat tenang kebanyakannya kalau dah banyak sangat. Satu limit ini, harta ini membuat orang boring bahkan. Kalau kita tengok orang-orang yang betul-betul kaya, itu boring, satu hartanya dah tak heran juga. Kalau kita ni masih teringin nak ini, teringin nak itu, tak kaya sangat ya. Kalau dah kaya sangat, boring. Bahkan hidupnya tak tenang. Berlaku satu kejadian yang boleh jadi pengajaran kepada kita. Jiran, satunya kaya, satunya miskin. Tapi Masya Allah, di rumah yang kaya ini ya, selalu gaduh. Na'udzubillah min dzalik. Gaduh, besok nak makan apa, Ahad ni nak pergi mana, isterinya saya pun nak baju yang ni. Alhasil asyik gaduh je. Kita tengok jiran yang miskin, rumah yang biasa ni, asyik gelak je kan. Tapi gelaknya bukan gelak stres kan? Bukan gelak gila tak ada makan, gelak je. Bukan, maksudnya bahagia. Ayah gurau dengan anaknya, adik-beradik gurau dengan ibunya, hasil anak-anak beranak tu. Akhirnya si kaya tadi melihat, ya Allah, keluargaku ini asyik nak gaduh je, tak pernah akur, tak pernah sekata. Tengok jiran ni, asyik tenang hidup, damai kehidupan ni. Sekali yang kaya ni, lelaki ni datang ke rumah jiran yang miskin tadi, membawa duit 300 ribu.
1 bilion kalau rupiah. Tapi kalau ringgit 300.000. Bawa 300.000 dalam beg. Kemudian masuk ketuk rumah yang miskin itu. Boleh saya masuk? Masuk Tuan. Ini tuan kaya. Datang, saya nak bantu ini, awak kan jiran saya. Saya lihat awak ni kehidupannya jauh di bawah saya. Saya nak bantu awak bagi modal. Ini ada duit 300.000 katanya. Awak guna modal, buat niaga. Nanti kalau nak bayar boleh berangsur, tanpa bunga, tanpa riba. Bayar, pinjam 300, balik 300 dengan cara berangsur. Seronok yang miskin ini. Keluarga yang miskin ini bahagia sudah. Ya Allah, alhamdulillah dapat modal. Bolehlah saya tambah rezeki. Diterima 300.000, balik jiran yang kaya itu. Akhirnya dia bincang dengan istrinya. Istriku, macam mana ni? Ada duit kita, nak niaga apa sekarang? Kata istrinya, baik kita niaga kain, sebab kita dah dekat Ramadan. Dia kata, ini bulan Syaban bagi zaman. Kita dah dekat Ramadan, kita beli kain. Nanti orang-orang akan upgrade kain selalu ni. Kalau dah dekat raya kan beli kain kan, kalau orang. Kata suami, jangan kain, beras saja. Beras itu lebih diperlukan. Orang akan perlu harian, perlu hari-hari perlu beras. Kita niaga beras. Oh jangan kain, mulai gaduh dah. Satu kain, satu beras. Satu kain, satu beras. Akhirnya lala sekali sampai malam tak ada kesepakatan. Dah mulai tak tenang. Malam itu sendiri si istri pun sedar, bang, ini ada duit banyak kat rumah kita ni. Rumah kita bukan ada bodyguard atau ada guard security ya. Iya juga ya. Akhirnya mereka tak tenang hidupnya, tak boleh tidur sebab takut duit hilang. Tak tidurlah satu malam. Mula-mula dah gaduh dengan isteri, sekarang tak tidur satu malam. Esok pagi anaknya dah tahu ada duit, akhirnya jom Maya, jom pergi sini kita pergi cuti. Ini sekarang hari Sabtu, hari Ahad, weekend kita ni. Alhasil anaknya minta cuti sini, ayahnya pening. Ibunya pun sama. Lala sekali ketenangan yang biasa ada itu tak ada. Suaminya sedar. Ini puncaknya satu ni, 300.000 ni. Akhirnya 300.000 tu dikumpul balik, dimasukkan beg balik, dipulangkan. Dah cukup kau ganggu hidupku, dia bagikan kepada jiran yang kaya. Kau cukup ganggu hidupku. Aku tak pernah gaduh dengan istriku sebab duit yang dari kau ni aku gaduh. Anak-anakku tak pernah merengek meminta sesuatu sebab duit 300.000 ni banyak keinginan dia. Akhirnya aku pulangkan saja, tak jadi, tak apa tak kaya. Jadi sebagian seperti itu ya. Alhasil pandangan kita, kemuliaan adalah kita takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan firman ini juga jangan cemburu dengan rezeki orang lain. Maka dikatakan oleh Imam Hatim Asam, sesungguhnya aku melihat orang ramai yang saling maki-memaki. Ramai orang yang saling maki-memaki. Ada yang maki-memaki sebab berebut customer, sebab berebut pembeli. Beberapa hari lepas kan berebut pembeli ya. Masuk di mana? Di kawasan mana? Kelantan ya. Ini ada orang Kelantan. Tapi masuk berita ada restoran macam food court macam tu. Jadi ada seorang ni nak beli makanan, nak masuk kedai ni, direbut oleh kedai. Sini lagi murah. Akhirnya gaduh kedai satu dan kedai dua. Berebut apa? Pembeli. Maki-memaki, bukan soal gaduh, lempar kursi. Sebetulnya kursi itu diduduki ya. Kita duduk atas kursi, ini kursi ini terbang. Terbang sana, terbang sini, capak sana, capak. Tak, ini sepatutnya masuk kedai aku. Engkau yang rebut dia, engkau yang tarik-tarik. Alhasil gaduh. Sebab apa dia? Berebut ma'isyah, kan? Kehidupan. Ya memang kenyataan apa yang dikatakan oleh Imam Hatim Al-Asam. Bukan sakat di sana, Di sini pun sama. Ada yang mengumpat. Ada yang mengumpat, ghibah. Patutlah dia kedai dia ni ramai orang membeli, dia pakai bomoh kan. Kalau kita kasut pasti nampak jin-jin bergelayut di kedai dia.
pasti nampak jin-jin duduk dengan pembeli-pembeli, hasil mengumpat-mengumpat, padahal benda itu sangkaan dia saja. Sebab dia terlalu tengok drama, bukan drama Korea, tapi drama Korea ini tak ada benda yang jenis lain. Tapi ada juga drama-drama yang mistik-mistik ini, akhirnya disangka orang yang kedainya ramai, disangka menggunakan ilmu hitam lah. Alhasil itu puncanya satu dikatakan, dan aku dapati hal ini disebabkan daripada sifat-sifat hasad. Sifat hasad inilah yang Allah SWT perintahkan kepada Rasulnya dan kita semua untuk berlindung daripada hasad itu sendiri. Nabi bersabda, al-hasad yakulul hasanat. Hati-hati, sifat hasud, dengki ini boleh memakan kebaikan kita. Kama yakulun narul hatab, sebagaimana api boleh memakan apa? Hatab, kayu. Tanda tadi hasad adalah bila kita seronok kalau ada sahabat yang terkena musibah. Beberapa hari lepas ada berlaku kebakaran di Uptown di kota Damansara, Section 2, Jalan Teknologi. Beberapa kedai terbakar. Itu kedai yang sebahagiannya, ya kita tak urusan ke. Kalau memang orang yang terkena hasad akan seronok, alhamdulillah sainganku dah tak ada. Ada beberapa kedai itu memang terbakar, ada 5 atau beberapa kedai itu terbakar. Alhamdulillah, alhasil bila dalam hati kita ada kebahagiaan ketika sahabat kita sengsara atau ketika sahabat kita susah, hati-hatilah, di hati kita ada hasad. Ini hasad, ini racun. Kita akan caci memaki sebab hasad. Aku tak suka dia. Satu masa nampak keburukan ini terus maki dia. Puncanya apa? Hasad. Aku tak suka dia. Lala sekali kita ada geng yang sama-sama tak suka dia. Jadilah membawang. Kumpullah bawang putih, bawang merah, bawang India, bawang Bombay, bawang Cina, kumpul semua bawang-bawang. Sebab kenapa? Dah satu frekuensi dengan dia. Puncanya apa? Hasad. Tengok jiran, mula-mula kriteria besar, lalu sekali dijual pula. Pada mungkin. Ini kalau dah seronok macam ni, hati-hati. Tengok jiran konflik rumah, kemudian kena tipu. Kan ramai kan yang kena tipu ni oleh kontraktor dia. Kata nak renovate, buat sehari 2 dah hilang pula. Seronok, pada muka nak tunjuk harta kau nak duduk rumah. Kalau macam ni, hati kita bahaya, ada hasad. Sama juga kebalikannya, bila orang lain susah dia bahagia, atau dia susah bila yang lain bahagia. Ini adalah 2 tanda hati kita hasad. Kita bahagia bila orang lain susah, atau kita susah bila orang lain bahagia. Tengok renovate rumah, pula dari mana hasil? Mungkin dah pinjam ahlum, pinjam bank, pinjam apa. Alhasil ini adalah yang diminta perlindungan oleh Nabi Muhammad SAW kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sekali-kali membiarkannya, tapi perlu mengobatinya. Di sini ada makalah dalam kitab Nasaihud Diniyah, dikatakan dalam kitab yang lain, min adwatil hasad an yadwa liman hasadu bi ziyadati ni'am allati yasudu 'alaiha. Kalau ada hati kita bahagia dengan kesusahan orang lain, atau susah hati kita, tak suka hati kita bila ada orang lain bahagia, obatnya adalah mendoakan orang tersebut yang kita sedih dengan kebahagiaannya, yang kita bahagia dengan kesedihannya. Doakan orang tersebut dengan bertambahnya nikmat daripada Allah. Ya Allah, panjangkan usianya. Ya Allah, selamatkan dia. Ya Allah, sehatkan dia. Doakan yang baik-baik untuk orang yang kita tak suka itu. Ini termasuk obat untuk mengobati penyakit hasad. Akan tapi memang hasad itu ada sebahagian yang dibenarkan oleh Rasulullah SAW.
dikatakan Nabi ini bersabda, la hasada illa fisnain. Tak ada hasud yang dibenarkan melainkan dalam dua. Kalau bahasa ulamanya ghibtah, sebetulnya lebih kepada ghibtah. Tak ada hasud yang dibenarkan melainkan pada dua perkara. Yang pertama, rajulun ata'allahu malan fasallatu ala halakati fil khair. Orang yang Allah rezekikan harta yang banyak, kemudian orang ini habiskan hartanya dalam kebaikan. Nah, ini baru kita hasud. Tapi lebih pada ghibtah, cemburu yang baik. Cemburu yang baik. Ya Allah, beruntungnya fulan ini. Dia kaya, dia suka sedekah. Masjid ditukar karpetnya, masjid ditukar lampunya, masjid dia sponsor bilnya. Contohnya ada sebagian yang menanggung bil masjid, bil surau, bil rumah anak yatim kan. Orang seperti ini yang kita perlu hasud. Maksudnya hasud bukan untuk dengki kalau dia jahat untuknya, tapi untuk ditiru. Yang kedua, warajulun atallahu al-hikmah fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuhan nas. Dan lelaki, ya seseorang yang Allah bagi hikmah, bagi ilmu, kemudian dia tunaikan ilmunya, dia amalkan ilmunya, serta disebarkan ilmunya. Jadi ada harta yang dihabiskan hartanya untuk kebaikan, ini kita perlu cemburu orang itu. Yang kedua, orang yang dapat ilmu, terus kemudian dia ajarkan ilmunya serta mengamalkan ilmu tersebut. Ini dikatakan hasud yang dibenarkan oleh syariat Islam. Dan Nabi juga bersabda, innal mu'mina yaghbit wala yahsud. Orang mukmin itu yaghbit, ghibtah, cemburu nak buat juga, tapi tak hasad, tak dengki. Wal munafik yahsud wala yaghbit. Adapun munafik ini dengki dan tak cemburu nak buat juga. Oleh sebab dalam kitab Jawahirul Uluhiyah, pernah Fir'aun ini tahu Fir'aun, Raja Mesir istilahnya, istilah daripada Raja Mesir. Fir'aun ini didatangi oleh iblis. Jadi ini satu iblis yang maknawi, ini iblis isi, jubel, manusia terjahat. Dalam kalangan yang nampak Fir'aun dan kalangan yang tak nampak, yaitu iblis. Dua orang ini berjumpa. Iblis datang ke istana Fir'aun, kemudian mengetuk pintu Fir'aun. Siapa? Iblis. Oh kawan, kata Fir'aun. Kata Fir'aun, oh kawan datang, ini kawan rapat tadi, my brother. Alhasil masuk, ya. Selepas masuk, iblis bertanya kepada Fir'aun, Fir'aun, apa kabarmu ya Fir'aun? Ya, kabarku macam dia, macam kau lah. Akhirnya Fir'aun tanya, iblis, agak-agak di dunia ini, engkau yang tahu pengalaman dunia, engkau sampai ke mana-mana ya? Di dunia ini ada tak manusia yang paling jahat kepada paling jahat dan lebih jahat daripada kita? Pertanyaan Fir'aun. Adakah manusia yang lebih jahat daripada engkau, lebih jahat daripada aku? Kata Fir'aun. Kata iblis, menurut pengalamanku ya, dikatakan oleh iblis, ada. Siapa pula ni? Ini orang manusia ni lebih jahat, kata iblis ni, penilaian iblis ya, lebih jahat daripada dia iblis, dan juga lebih jahat daripada Fir'aun. Siapa ya iblis? Ada lelaki Fir'aun. Aku ada pengalaman lelaki, aku jumpai dia sangat benci dengan jirannya. Wah, ini memang kebanyakan syaitan akan bermain dengan orang-orang dekat kita. Oleh itu dalam kitab Tamyul Muqtarin dikatakan, sebelum saya teruskan cerita iblis dan Fir'aun, dikatakan inna a'dhaman nas hasadan al-aqrabun wal jiran. Sesungguhnya manusia yang paling besar peluang untuk hasud itu adalah kerabat. Kerabat ya, adik-beradik atau ipar lah. Ipar ini kuat juga. Tapi kita nanti, apa sikap kita bila ada orang hasud kepada kita?
Bukan kita balik hasud kepada dia, jahat kepada dia, tak. Disebutkan bahkan kita buat ihsan kepada dia untuk mengobati hasud dia sendiri. Okay. Jadi orang yang paling memiliki peluang besar untuk hasud kepada kita adalah al-aqrabun wal jiran, kerabat dan jiran, tetangga. Baik tetangga kedai, tetangga rumah, atau tetangga office. Kenapa limusyahadati man ni'matan? Kerana mereka dapat menyaksikan kenikmatan yang kita dapat. Bikhilafil baik, berbeda dengan orang-orang jauh. Kalau orang jauh kita dapat nikmat, dia tak tahu. Oleh sebab itu Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, wakadari kata Umar bin Khattab Abu Musa al-Asy'ari, pernah Sayyidina Umar menulis surat kepada Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala anhu, an-namur dzawil qurbat an yatazawaru wa la tajawaru. Ahli kerabat ni, adik-beradik ni disuruh untuk berziarah, mengadakan satu program keluarga, bertemu satu dengan yang lain. Jangan menjadi walaya tajawal, jangan setakat berdampingan tadi. Rumahnya setakat berdampingan tak, tapi saling ziarah. Kata Sayyidina Umar, itu merupakan untuk mengelak daripada hasadnya dia atau hasadnya orang-orang yang dekat dengan kita. Tapi hasil memang kenyataannya seperti itu ya. Kenyataannya seperti itu. Ini semalam duduk dengan seseorang ajak makan, kemudian dia cerita adik dia lelaki kahwin dengan seorang nurse. Sebab nurse ni suka sangat dengan suaminya, cinta sangat. Akhirnya nurse ni ajak kawannya yang nurse juga perempuan ke rumahnya. Sebab istilahnya di klinik tu dia selalu cerita, oh kalau suamiku ini sayang kepadaku, suamiku ini baik. Setiap minggu aku dibelikan rantai, kadang gelang, tapi tak ada lah beli rantai, gelang getah boleh lah. Tapi alhasil kalau gelang emas mana suami nak beli. Tapi alhasil suaminya ni baiklah, cerita kepada kawan dia. Akhirnya kawan itu, oh iya kau baiknya suami kau ni, bertuah lah kau dapat suami macam tu. Teringin lah nak tahu tengok orang macam tu ya. So kok lah saya dapat suami macam tu. Dalam sekali dia ajak lah, dia ajak ke rumah ni anak jamaah, bukan anak, adik dia nanti dikenalkan. Abang ini kawan saya. Dia nak tahu abang ni macam mana abang ni. Saya banyak cerita tentang, oh iya ke, siapa namanya? Dia tak tahu bahaya ni kawan apa. Dalam sekali apa? Abangnya kahwin dengan kawannya. Pada muka, bukan pada muka maksudnya. Akhirnya dua-dua jadi isterinya. Tahu ya. Jangan cerita nikmat orang. Orang ni tak tahu senyum hadapan kita. Belakang aku juga nak juga ni jadi suaminya. Siapa dia juga? Orang mana tak? Orang TV, jual baru, bukan orang salam lah. Bukan orang sesen betul. Jadi yang paling mengancam ke atas nikmat itu kan mengancam sebetulnya. Nikmat itu jangan tunjuk-tunjuk lah. Kalau sekarang kan suka orang-orang tunjuk kan. Ada orang doakan baik, tapi tak sedikit yang doakan buruk. Iya kalau nak tunjuk sekarang ya, nanti kau miskin tahu dikutuk pun ada. Tak perlu tunjuk-tunjuk kalau ada nikmat sebetulnya. Akhirnya apa? Akhirnya yang bangga dengan suaminya itu balik Perak. Yang nas baru tu, isteri barunya duduk kat rumah JB Johor Baru. Dia yang bukan kena tendang, dia yang tak larang nak duduk bersama. Ini kawan dah rapat cerita sehari-hari cerita dengan dia. Hasil itulah manusia. Jadi kebanyakan bukan kita suruh urusan kepada sahabat, kerabat, jiran, tak. Tapi sikap yang paling elok adalah kalau nikmat jangan cerita-cerita. Kalau kerabat buat acara keluarga supaya rapat keluarga. Jiran pun ziarah, bila ada jiran yang sakit ziarahi dia, supaya sangkaan buruk dia kepada kita tu tak ada. Oh tak tahunya dia baik. Memang
Dikatakan dalam kitab Nasihat Dunia tadi, sesiapa yang dihasuti oleh orang, maka jangan dibalas dengan kejahatan, tapi buatlah baik kepadanya. InsyaAllah dia akan sembuh dan tidak lagi hasut kepada kita, tak lagi hasad kepada kita. Balik ke cerita iblis. Iblis ini tak habis lagi cerita. Jadi katakan ada iblis, ada satu pengalaman orang yang lebih jahat daripada kita, Firaun. Aku iblis dan daripada Firaun. Siapa yang iblis? Ada seorang menici jiran. Kemudian jiran tu, ini jiran kampung, kawan kampung. Ada seekor lembu, memiliki lembu. Seekor saja, satu lembu. Dengan lembu ni dikatakan jiran tu keperluannya dah cukup sudah. Jadi lembu tu lembu betina ya, kemudian diambil susunya, diperas susunya untuk minum dia, kemudian boleh dijual ke pasar. Jadi satu lembu ni dia tak perlu kerja sudah. Cukup bela lembu tadi. Yang satu jiran ni yang kata iblis ni, yang aku datang itu dengki, maksudnya hasad dengan nikmat itu. Maka dia berkata kepada iblis, iblis itu datang ke rumahnya, kau nak apa? Iblis, bunuhlah lembu, racun ke apa ke. Ya kenapa? Sebab aku tak boleh lah tengok jiran aku ni senyum bahagia. Tak boleh lah aku tengok jiran aku senang. Bunuh lembu. Kata iblis, kalau tak payah bunuh macam mana? Aku bagi kau 10 ekor lembu. Jadi iblis tawarkan cara untuk mendapatkan 10 ekor lembu. Jadi engkau lebih unggul daripada jiranmu. Jiran seekor lembu je, engkau aku bagi 10 ekor lembu. Kata jiran, kata orang ni, 10 ekor aku tak boleh terima kalau masih dia tersenyum. Bahaya orang dengki hasad macam ni. Kata iblis, la haula wala quwwata illa billah. Iblis pun terus menyebut melihat manusia macam ni. Jadi dia boleh jadi lebih daripada jirannya, dia tak nak. Keinginannya hanya kebinasaan jiran. Keinginannya adalah, padahal iblis kan inginnya, iblis ini adalah hasud, memang penyakit hasad, penyakit awalnya sebab Nabi Adam diangkat yang baru dicipta, istilahnya baru dibuat, baru dicipta ini dan mulia di sisi Allah. Iblis maunya apa? Lebih unggul daripada Nabi Adam AS. Ana khairun minhu, kata iblis. Istilahnya kalau iblis itu memang lebih dimuliakan, mungkin iblis akan sembuh. Tapi manusia ni, kata iblis, dia lebih hebat dari jiran pun dia tak nak. Ini lebih jahat daripada kita ni. Oh betul juga, kata Firaun. Aku pun tak sampai macam tu. Kalau aku dah jadi paling hebat, cukuplah. Cukup, kata Firaun. Hati-hati ya. Hasad bila dibiar, dia akan menjadi seperti itu. Mula-mula maki, mula-mula mengumpat, kemudian mulalah ada sikap tindakan. Lala sekali apa? Itulah. Buat dua orang ni berpisah, dia tak nak lah dua pasangan ini damai jadi hidupannya suami isteri ni. Ya. Saya nak pisahkan dua orang, walaupun aku tak kahwin pun tak apa. Janji dua orang pisah. Ini sudah lebih jahat daripada iblis orang seperti itu. Janji dia miskin, aku tak kaya pun tak apa. Lebih jahat daripada Fir'aun orang seperti itu. Na'udzubillah min dzalik. Dan sifat ini yang tak mengarah kepada siapa-siapa, bahkan boleh datang kepada kita kalau kita tak bersihkan hati kita daripada benih-benih sifat hasad. Sifat hasad. Tapi alhasil Imam Hatim Al-Aswad mengatakan mula-mula adalah maki ini dah mula terus lah penyakit asalnya. Mengumpat pun sama. Dan semuanya adalah daripada sifat hasad dengan dalam memiliki harta. Imam Hatim Al-Aswad menelitinya, sifat hasad kebanyakan disebabkan harta. Padahal Allah Ta'ala telah menentukan bahagian masing-masing. Kedudukan atau ilmu, harta, kedudukan, kuasa atau ilmu. Orang ada harta, peniaga antara niaga boleh saling hasad. Bukan sangat boleh, sangat mungkin. Orang ada kuasa, bukan sangat mungkin lagi, dah depan mata dia tu. Orang yang berebut kedudukan, berebut kuasa. Ada tak orang yang berkuasa saling mencaci, saling maki-memaki? Ada. Bukan ada lagi, ramai. Berebut kuasa, ramai. Ada ilmu pun iya. Ilmu boleh iya. Ini
ilmu ni siapa? Tak selalu ustaz lah. Orang ada ilmu, cikgu ke, ustaz pun sama. Antara ustaz dengan ustaz pun ada hasad. Ada hasad. Kalau tak pernah jadi ustaz, tak ada pengalaman aja. Sama dengan saya. Kalau kita bukan peniaga, saya tak ada pengalaman orang dengki niaga dengan saya sebab saya tak niaga. Niaga pun kecil-kecilan saja. Atau saya kuasa, tak akan ada pengalaman dihasuti orang sebab kita tak pernah berebut kuasa. Sebab kalau ilmu ada pengalaman, ada ilmu, ada ke Ustaz? Ada kan. Ya buruk-burukan kita lah. Bukan kita, maksudnya Ustaz itu burukan orang lain. Oh jangan, ini sesat. Orang ini sesat. Hati-hati dengan orang. Oh ini penipu ni. Oh ini suka kahwin. Hati-hati, jangan buat majlis muslimat dengan dia. Pasti dikahwini muslimatnya. Ada je supaya tak dijemput. Sebab kenapa Ustaz? Saya dah lama kat sini, kalah pula dengan dia. Hati-hati dia ni alasan macam tu. Orang hasad macam-macam. Bahkan kalau berkumpul dengan sesama ni, ada juga, ini apalah ceramah macam ni. Sepatutnya ceramah tu yang macam saya ni, tajuk-tajuk macam saya ini. Ini ceramah, bab inilah. Orang tu tak perlu ceramah dia ni, perlu yang saya cuma. Saya pun diam lah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika ada jemputan dan kumpulan, alhasil bukan kita selamat semuanya sudah, tapi berhati-hati dari sifat hasad. Ciri-cirinya, kalau ustaz ini ada orang baru, ustaz baru lebih naik, kau suka tak dia naik? Kita suka tak kalau dia ni lebih popular, lebih viral daripada kita? Kalau suka, alhamdulillah. Maksudnya suka tu tak adalah nak sedih, bahagia juga. Kau sedih tak kalau dia bahagia? Dulu dia terkenal, sekarang dah turun. Bahagia atau sedih? Sedih, alhamdulillah. Tapi kalau kebalikannya, kalau kita seorang harta peniaga atau orang yang ada kuasa atau ada ilmu, sangat bahagia bila melihat kesusahan orang atau susah ketika melihat kebahagiaan orang, maka berhati-hatilah, ada benih sifat dengki, hasad dalam diri kita. Doakan dia yang baik. Oleh itu maka aku pun faham dari Imam Hatim Al-Asam bahawa pembahagian segala nikmat itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala sejak daripada alam azali lagi. Allah telah membahagikan rezeki manusia sebelum manusia itu lahir di dunia. Allah telah membagikan kuasa dan ilmu manusia sebelum manusia ini ada di dunia lagi. Oleh sebab itu, ada apa kita nak hasad, nak cemburu, nak dengki dengan nikmat orang. Sama dengan kita cemburu dengan saiz apa? Kasut orang lain. Saya punya saiz 42. Kemudian saya tengok kawan saya saiz dia 43 pula. Kenapa saiz awak lagi besar dari saya? Normal ke tak normal orang macam ni? Ada orang lagi saiz ukuran kasut sendal dia 40. Marah pula kepada orang yang ukuran sendalnya 45. Kenapa kau tak 40 je? Normal ke tak normal orang? Sebagaimana ukuran sendal kasut itu Allah telah tentukan, Allah bagikan ikut kadar masing-masing. Juga rezeki Allah telah tentukan ikut kadar masing-masing. Rezeki yang kita dapat daripada Allah, yang penting kita gunakan di jalan Allah SWT. Jangan fokus kepada nikmat orang, tapi fokuslah kepada nikmat sendiri. Oleh itu dikatakan uskurullah ala ni'amih fa inna ni'ama ballat an ta'uda. Bersyukurlah, syukurilah segala nikmat Allah. Sesungguhnya nikmat itu jarang akan kembali. Nikmat jarang akan balik. Bila kita dah muda ni, syukuri dia nikmat muda itu. Sebab kalau dah tua, tak akan balik muda itu. Nikmat muda tak akan balik. Kita masih boleh berjalan, syukuri dia nikmat berjalan. Kita gunakan ke masjid, silaturahim, menyambung tali silaturahim, buat baik. Syukuri nikmat berjalan. Sebab nanti kalau Allah dah tarik nikmat berjalan, qallat an ta'ud, jarang nak balik juga.
fokus kepada nikmat kita. Nikmat Allah bagi banyak, alhamdulillah, boleh lihat. Fokus kepada nikmat kita, jangan nikmat orang. Alhamdulillah Allah boleh masih membenarkan kita dapat melihat, dapat mendengar, dapat mengail, dapat berjalan, dapat mengambil. Ini semuanya nikmat yang perlu kita syukuri kepada Allah SWT. Oleh kerana itu aku tidak pernah hasad akan siapapun, dan aku merasa puas hati dengan pembahagian yang telah dilaksanakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kesimpulan oleh yang diambil oleh Imam Khatib Al-Ash'ari. Jadi alhamdulillah, kata Imam Khatib Al-Ash'ari, sifat hasad dah tak ada dalam hatiku. Sebab aku sedar bahwasanya pembahagian itu yang membahagia adalah Allah, dan Allah tak akan pernah salah dalam memberi bahagian ini. Kalau kita mungkin kalau suruh bagi, ini ada duit 100.000, bagi kepada anak-anakmu, mungkin kita boleh salah kebahagiaan itu, sebab kita tak tahu keperluan mereka. Tapi ketika Allah yang membagi rezeki, ya, yang membagi nikmat, Allah tak pernah salah dalam membagi. Jadi jangan sekali-kali menyalahkan orang lain kenapa dia lebih kaya. Itu seakan-akan kita telah menyalahkan Allah. Ya Allah, kenapa kau kayakan dia, tak kayakan saya? Seakan-akan Allah itu tak pandai, dia yang pandai pula. Itu bahayanya sifat hasad. Jadi dia mengingkari kenikmatan orang, secara tak langsung telah ingkar pada zat yang memberi nikmat pada orang tersebut. Maknanya dia telah menyalahkan Allah. Na'udzubillah min dzalik. Oleh sebab itu, cara hasad yang mengobati hasad ini, yang pertama adalah doakan orang kita hasadi, doakan yang baik-baik semuanya untuk dia. Yang kedua, sedarlah bahwasanya segala bahagian daripada nikmat ilmu kuasa itu yang membagi adalah Allah Subhanahu wa taala, dan Allah tak pernah salah dalam membahagi. Dalam kitab Al-Arba'in Al-Asl, satu faedah, mungkin kita nanti boleh solat terus Isya, masih ada 10 minit. Dalam kitab Al-Arba'in Al-Asl ini mengenai hasad juga. Dikatakan di sini, yajuzu an tuhibba zawal ni'mah mimman yasta'inu bihi 'ala zulmi wal ma'siyah. Li'annaka la turidu zawal ni'mati wa innama turidu zawal zulmi. Wa alamatuhu annahu law taraka zulma wal ma'siyata lam tuhibba zawal ni'matihi. Ada satu tambahan, hasad yang dibenarkan. Kalau tadi kan ada dua, hasad yang dibenarkan ada dua. Ini ada tambahan dalam kitab Al-Arba'in Al-Asl, muka surat 159. Hasad yang dibenarkan mula-mula adalah orang yang Allah kurniakan harta, kemudian dia habiskan hartanya dalam kebaikan, diinfakkan, dibantu orang, ya. Alhasil dihabiskan hartanya dalam kebaikan. Itu kita kena ghibah, hasad, atau kita cemburu. Kenapa saya tak boleh buat? Saya kena buat juga. Kemudian orang yang ada hikmah atau ilmu, yang dia amalkan ilmunya dan dia ajarkan ilmu. Yang ketiga dikatakan dalam kitab ini, boleh kamu ingin hilang nikmat kepada orang yang suka bermaksiat atau suka buat zalim. Ada orang memiliki harta, dengan hartanya dia buat zalim, berjudi. Ada istilahnya, jangan orang lah, mungkin kerabat, mungkin diri kita, bukan diri kita, kerabat istilahnya. Ada harta dia buat zalim, buat jahat kepada orang. Jadi kita akhirnya apa? Menginginkan harta ini supaya hilang. Ya Allah, hilangkan harta dia, bangkrutkanlah dia, miskinkan dia. Kenapa? Sebab dia kalau ada harta itu suka judi, kalau ada harta suka main perempuan, suka ada harta dia buat jahat kepada orang lain. Hilangkan. Ini tak apa. Ada harta ke, ada kuasa ke, badan satu kuat, ada orang dia ketuk kepala, ada orang dia ketuk kepala.
Ya Allah buat sakit lah dia, ya Allah kalau sehat macam ni ngasih ketuk kepala orang je. Ini boleh ke Ustaz? Tak boleh. Kenapa? Sesungguhnya orang ini yang diinginkan bukan bukan kenikmatannya hilang, tapi kezalimannya yang hilang. Tandanya apa? Tandanya orang ini dengkinya itu, hasadnya itu bukan kepada kenikmatan tapi kepada kezaliman, adalah bila orang itu dah tak maksiat, bila orang dah tak zalim, dia suka kepada nikmatnya. Tadi kan kita doakan dia, ya Allah hilangkan harta dia, bankruptkan dia kata. Akhirnya dia bankrupt. Kali-kali menjadi baik dia, alhamdulillah jadi baik. Lepas tu dia kerja Allah kaya balik, dah tak zalim sekarang. Tengok hati kita. Kalau hati kita sekarang dia dah kaya balik, kemudian dia tak jahat, kalau masih ada dengki ke atas nikmatnya, itu dengki hasad yang tercela. Tapi kalau kita bahagia, maknanya hasad kita bukan hasad yang tercela, tapi hasad terpuji yang mulia tadi. Sama dengan lelaki sadu tadi yang ngasih ketuk kepada orang, kita doakan, ya Allah sakitkan dia. Akhirnya sakit, terbaring 2 bulan, tak masuk gym sudah, dah kempis dah sadu dia, kecil badan dia, siang dia. Lepas tu akhirnya Allah bagi sihat, selepas 2 bulan sihat badannya, masuk gym balik, sadu balik. Kemudian ketika sadu kali kedua ni dia tak zalim, maka kita bahagia hati kita. Maknanya yang pertama tu kita bukan benci kerana kesaduannya, kerana nikmatnya, tapi kita benci kerana maksiatnya. Jadi hasad kerana orang tu buat maksiat tak apa, hasad kerana orang tu buat zalim juga tak apa. Ya juzu, harus hukumnya. Tapi jangan hasad kerana dia mendapat nikmat. Ini Masya Allah suatu faedah. Istilahnya yang didoakan itu adalah harta, akan tapi supaya tak zalim. Yang didoakan itu adalah tenaga dia supaya dia tak zalim. Seandainya dia tak zalim, kita doakan dia selalu sentiasa menjadi orang kaya, menjadi ada harta, menjadi sehat atau satu. Wallahu a'lam bishawab. Ada 5 minit lagi, mungkin ada pertanyaan. Tak ada soalan. Yang selalu ada soalan tak hadir. Tahu semua ya? Alhamdulillah. Tapi bukan setakat di sini sebetulnya. Sama juga di kota Damansara pun ada. Di mana-mana ada suka bertanya. Tapi ada yang bertanya itu benda yang sama kan? Sebab dia saraf dia ada yang putus. Bukan putus ni tercela, bukan saya nak maki dia. Memang jatuh macam tu. Jadi dia pernah kemalangan naik motor, kemudian jatuh, terhentak dia punya kepala. Jadi saraf tu ada yang bukan putus, mungkin ada gangguan gitu. Jadi lupa. Orang tu tanya lagi, ini rasanya soalan dah ditanya. Oh iya Ustaz, saya tak ingat. Oh tak apa lah, kalau tak ingat saya jawab lagi. Tapi yang tak sabar dia jamaah ya. Orang itu ujian untuk kita sebetulnya. Kita alhamdulillah boleh berfikir normal. Ada orang yang tak boleh berfikir normal, tapi kita kena sabar adalah doakan yang baik. Jangan dimaki, jangan digibah, diumpas. Sebab ada sebagian macam tu. Ini bertanya, ini boleh lagi. Ada orang ni, saya ingat alang-alang dia dah cerita. Ada orang ni sifat dia suka bungkus makanan. InsyaAllah bukan orang sini ya. Sebab saya tak tahulah yang orang sini suka bungkus ke tak bungkus, dari mana tahu dia jarang kat sini ya. Bukan jarang, maksudnya tak selalu macam ni. Jadi orang ni bila makan di masjid, tapi muslimat lah, muslimat tak ramai ni. Ada seorang muslimat ini, bila pergi masjid, ada makanan, jamuan, dia makan, dia bungkus. Kan tak boleh kan sebagainya. Bahkan pernah saya, kelas saya sendiri, jadi ada orang birthday ni, kambing, yang suka bungkus ni tak sempat nak makan. Dia ada hal, tahu dia buat apa. Dia masuk dapur dulu. Saya belum makan, dia dah masuk dapur.
bukan untuk menyediakan makanan, disediakan makanan dia masuk Tupperware. Kemudian lepas tu baru angkat tangan Ustaz. Balik dulu Ustaz. Balik, terima kasih. Jamaah repot. Dah dapat bungkusan Ustaz. Bukan dapat, dia bungkus sendiri. Bukan nak kutuk dia, tapi itu adalah ujian untuk kita. Ujian untuk kita ni yang boleh berfikir normal. Halalkan saja, kasihan. Dia adalah saudara kita juga. Dia hadir masjid, dia masuk masjid, dia hadir kuliah, dia baca Quran. Tapi mungkin ya saraf tu, bukan saraf, otak bukan otak, hasil fikiran tersebut membuat dia lupa kan, kadang tak kuat dengan benda kan, habit ke, jadi attitude ke, terserah jadi kebiasaan dia ya. Tapi kita maafkan. Kalau kita jumpa orang-orang macam ni, halalkan, jangan haramkan. Sebab kenapa? Dia tu bukan nak mencuri, tapi memang macam tu orang. Halalkan niat sedekah. Supaya apa? Supaya kita ni tak bahagialah dengan dia sengsara. Jangan diumpat dia, jangan digibah dia, jangan dimaki. Kalau nak bagi nasihat, bagi nasihat. Dan orang ni bukan tak ada yang bagi nasihat, dia ada yang nasihat, tapi marahlah kalau bagi nasihat. Ditangking balik orang yang nasihat dia. Jadi alhasil, bila bagi nasihat datang ini, doakan yang baik. Kalau boleh, halalkan. Kalau kita tuan rumah ada jumpa manusia macam ni, halal, tak boleh berarti. Janji semua boleh makan. Ya, alhasil jamaah semua masih makan kambing lagi ya, walaupun dia bungkus dulu. Tapi alhasil ujian bagi kita. Jangan kita suka bila orang lain celaka. Yang kita tak suka kalau ada jamaah yang satu masuk neraka, yang lain pula masuk surga. Tak macam tu orang Islam. Orang Islam harapannya semuanya masuk surga. Jadi memang ada ujian masing-masing. Alhamdulillah. Ya, insyaAllah kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana fa'ala bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurrabatina fi dinina ma ahli kutri unsa wa zakat. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima taqabi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan da'iman wa akhilla ta'ulama nuqda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa kirra bil ridha minkal uyun waqti anna Rabbana kulla tuyun qabla an ta'tiyana rusulun waghfir wastur anta akramu man satar. Wa salatullahi tashan mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linnasi shifa wa 'ala al-ali al-kiram syurafa wa 'ala as-sahbil masabiqil durar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. InsyaAllah boleh solat isyraq untuk kita dapatkan pahala haji dan umrah sempurna insyaAllah. Jazakumullah khairan katsiran. Terima kasih banyak saya ucapkan atas segala perhatian, kekurangan, kasar dalam penyampaian mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah wa billahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.